Hai guys, kali ini saya nak tunjuk plastik coating ini. Oke, let's go. Tengok macam mana cara untuk pakainya. Buka, tutup. Macam ini ya. Ini glove. Ini nanti brush. Buka plastik. Ada span lagi. Oke. Solo tab. Tap dulu supaya tidak kena itu lain tempat. Oke. Ini sudah siap. Ini dulu buka. Pakai brush. Kasih sedikit cukup. Oke, macam ini meh. Sini. Sapu saja. Tenang. Lagi kasih itu color balance ha? Senang saja sapu macam ini. Oke, kiri kanan one step saja cukup. Sudah. Oke, kasih jemur dulu. Sudah kering. Oke, ini after, before. Tengok ada beza kan? Dekat sikit. Memang senang kan? Tengok macam baru sudah. So ini tak payah beli baru lagi. Oke. Kita sekarang demo barang lain lagi. Pakai span ini. Sama juga. Tap dulu.
depan sedikit saja cukup. Ya. Sekarang kita sapu. Kalau part besar pakai span senang aja. Oke, sudah. Kita boleh nampak beza. Oke. Oke, sekarang kita coba sapu dekat tayar sini. Oke, tayar rubber pun boleh juga. Sama juga. Sini sedikit saja cukup. Oke, sekarang tap dulu. Boleh. Ada nampak shinning. Ini oke, sekarang kita buka, tengok beza dia. Oke guys, ada nampak kan? Before, after. Oke. Sekarang kita nak try. Kena air. Oke, guys, sekarang saya nak demo ini dashboard kereta. Ini selalu jemu matahari, cepat dia jadi kusam. Oke, sekarang saya nak pakai ini plastik restore.
Okay, before, after. Memang jadi kilat sebenarnya. Sekarang kita apply dekat door trim. Ni sudah pudar. Okay, sikit cukup. Pada nampak beza. Okay, handle kereta kita buat demo juga, sama juga boleh sapu. Okay. Memang nampak kilat sudah. Best.